Bismillahirrahmanirrahim. Di dalam Al-Quran, Allah menyatakan bahawa tidak ada satu apapun peristiwa yang berlaku di alam semesta ini, melainkan semuanya ada di dalam Alkitab. Kenyataan ini disebutkan dalam ayat 38 Suratul An'am. Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amthalukum ma farratna fil kitabi min syai'in summa ila rabbihim yuhsyarun. Dan tidak ada seekor binatang yang melata di bumi atau burung yang terbang dengan kedua sayapnya, melainkan mereka adalah umat-umat seperti kamu. Kami tidak tinggal suatu apapun dalam Alkitab. Kemudian mereka semua akan dihimpunkan kepada Tuhan mereka untuk menerima balasan. Fokus kita ialah untuk memahami maksud Alkitab yang dinyatakan dalam ayat ini. Pandangan pertama iaitu pandangan Imam At-Tabari, Imam Ibn Kathir, Imam Al-Baghawi, Imam Al-Qurtubi dan lain-lain. Mereka mengatakan Alkitab dalam ayat ini bermaksud Lauh Mahfuz dan ilmu Allah Subhanahu wa taala. Dengan tafsiran ini, ia bermaksud segala peristiwa dan seluruh makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa taala semuanya ada tercatat di Lauh Mahfuz dan tidak ada satu apapun yang terluput dari pengetahuan Allah Subhanahu wa taala. Justru ayat ini menggambarkan kepada kita tentang keluasan liputan ilmu Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada satu pun yang tidak diketahui oleh Allah. Semuanya berada dalam pengetahuannya secara sempurna. Manakala pandangan kedua iaitu pandangan Imam Ar-Razi rahimahullahu taala dan lain-lain para ulama mengatakan Alkitab dalam ayat ini bermaksud kitab Al-Quran yang menjadi rujukan umat Islam zaman berzaman. Dengan tafsiran ini, ia bermaksud 30 juzuk Al-Quran yang terdiri dari 114 surah itu. Ayat-ayatnya merangkumi semua cabang dan bidang kehidupan. Sama ada secara langsung atau tidak langsung. Sama ada secara khusus atau menerusi prinsip-prinsip umumnya. Jadi, ada dua tafsiran di hadapan kita terhadap perkataan Alkitab dalam ayat yang kita bacakan tadi, iaitu pengetahuan Allah dan Al-Quranul Karim. Namun, kami cenderung kepada pandangan yang dipilih oleh seorang pengkaji tafsir moden dari Jordan, iaitu almarhum Dr. Salah Al-Khalidi rahimahullahu ta'ala, yang mengaitkan maksud Alkitab dengan ilmu Allah dan Lauh Mahfuz berpaksikan kepada dua alasan tersendiri. Yang pertama, ayat ini pada asasnya sedang menjelaskan semua jenis haiwan yang melata di bumi, termasuk burung-burung yang berterbangan, adalah kelompok-kelompok umat seperti mana manusia juga yang memiliki sistem sosial dan tabiat kehidupan yang tersendiri. Manakala faktor yang kedua, tafsiran Al-Quran sebagai ilmu Allah dikuatkan lagi dengan ayat yang ke-6 dari surah Hud. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha wa na'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabim mubin." Dan tidak ada satu pun di kalangan makhluk yang bergerak di bumi ini, melainkan Allah jualah yang menanggung rezekinya dan dia mengetahui tempat tinggalnya dan tempat matinya. Semua itu sudah tersurat dalam kitab. Alkitab dalam ayat ini ditafsirkan oleh seluruh ulama sebagai pengetahuan Allah yang tercatat di Lauh Mahfuz, iaitu segala urusan agihan rezeki kepada seluruh kehidupan di bumi adalah jelas dan pengetahuan Allah Subhanahu wa taala, termasuk tempat tinggal dan tempat kematiannya. Justru menerusi pendekatan tafsiran Al-Quran dengan Al-Quran, pandangan yang menafsirkan Alkitab sebagai pengetahuan dan ketetapan Allah yang azali yang tercatat di Lauh Mahfuz adalah pandangan yang dilihat lebih bersesuaian dan munasabah dengan konteks ayat tersebut. Semoga Allah Subhanahu wa taala membimbing kita semua bagi mencapai hidayah Allah Subhanahu wa taala dalam usaha kita mentadabbur ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala.